Hai teman-teman. Sesiapa yang ada kisah misteri boleh kongsikan seperti email di bawah. Kita mulakan kisah kita dengan bismillah. Kisah ini dialami oleh sepasang suami isteri Azman dan Sarah yang bercuti singkat di sebuah resort lama bertemakan kolonial pada tahun 2021. Oleh kerana tempoh PKP baru saja tamat, hotel tersebut agak lenggang. Mereka diberikan bilik di tingkat paling atas, tepat di hujung koridor yang panjang dan berkapit merah tebal. Sebaik masuk, Sarah sudah merasa tidak sedap hati kerana udara di dalam bilik terasa sangat berat dan bau bunga melur yang sangat wangi walaupun tingkap tertutup rapat. Sekitar jam 2 pagi, Azman terjaga kerana terdengar bunyi air mengalir dari bilik air. Dia menyangka Sarah bangun tetapi apabila dia menoleh ke sebelah, Sarah sedang nyenyak tidur di sebelahnya. Azman bangun untuk menutup paip. Namun, sebaik saja dia memulas tombol pintu bilik air, bunyi air itu berhenti serta merta. Bilik air itu kering kontang. Tepat jam 3.15 pagi. Mereka berdua tersentak apabila pintu bilik mereka diketuk dengan sangat kuat. Azman melihat melalui lubang pintu. Koridor di luar kosong. Lampu koridor berkelip-kelip. Malap. Namun, sebaik sahaja Azman memalingkan badan untuk kembali ke katil, ketukan itu berbunyi lagi. Kali ini lebih kuat. Seolah-olah ada orang yang cuba merempuh pintu tersebut. Jangan buka, bang. Jangan buka. Bau melo tadi jadi bau bangkai. Bisik Sarah yang sudah mengigil ketakutan. Apa yang paling menyeramkan adalah Apabila mereka terdengar suara halus Seolah-olah kanak-kanak ketawa di balkoni Masalahnya bilik mereka berada di tingkat 12 Azman memberanikan diri Menyelak sedikit langsir Dia tidak nampak sesiapa Tetapi terdapat bekas tapak tangan kecil yang berlumpur Pada cermin tingkap di sebelah luar mereka tidak tidur sehingga subuh dengan lampu terpasang dan televisyen dibuka kuat sebaik saja matahari terbit mereka terus mendaftar keluar semasa di kaunter staf hotel hanya memandang mereka dengan simpati tanpa bertanya apa-apa seolah-olah sudah biasa menerima aduan tentang tetamu di tingkat tersebut pengajaran. Jangan buka pintu jika tiada sesiapa kelihatan di lubang intip pintu. Pasang ayat suci atau doa mengikut kepercayaan masing-masing. Jangan teguh jika terhidu bau aneh atau terdengar bunyi pelik. Minta tukar bilik dengan segera jika rasa tak sedap hati sejak mula masuk. Itu sajalah cerita kita kali ini cerita kedua teman-teman tentang percutian juga cerita ni berlaku kepada Hafiz semasa dia menginap di sebuah villa di Port Dickson semasa kisah ini berlaku Hafiz sedang bercuti bersama 5 orang rakannya mereka menyewa sebuah villa dua tingkat yang agak terpencil dari kawasan tumpuan pelancong untuk mendapatkan privasi sebaik saja sampai pada waktu asal salah seorang kawan Hafiz digelar aman sudah mula buat perangai dia banyak berdiam diri dan hanya duduk di sudut ruang tamu memandang ke arah kolam renang yang berwarna biru jernih airnya. Kawan-kawan lain menyangka Aman cuma penat memandu. Semasa mereka sedang sibuk membakar ayam barbecue di tepi kolam, Hafiz perasan. Aman ada di tingkat atas berdiri di balkoni sambil memandang mereka dengan muka yang pucat dan tanpa ekspresi. Hafiz menjerit, Weh Aman, weh Aman, turunlah makan. Aman di balkoni itu hanya mendiamkan diri. Namun, sesaat kemudian Aman keluar dari dapur, membawa pinggan kosong sambil bertanya, "Korang panggil aku ke?" Hafiz terkejut. Jika Aman ada di dapur, siapa yang berdiri di balkoni tadi? Bila dia pandang semula ke atas, balkoni itu sudah kosong. Malam itu, mereka tidur beramai-ramai. Di ruang tamu, atas kerana masing-masing sudah mula rasa seram. Hafiz tidur di hujung sekali. Tengah malam itu dia tersedar kerana rasa sejuk yang amat sangat. Dia menoleh ke sebelah dan nampak Aman sedang baring mengiring menghadapnya. Aman berbisik, Hafiz kau nampak tak benda dekat hujung kaki kita tu? Hafiz yang ketakutan terus menelubungi diri dalam selimut. Dia dapat rasa aman di sebelahnya. Bernafas dengan sangat berat dan berbau tanah. Tiba-tiba, telefon bimbit Hafiz di bawah bantal bergegar. Ada mesej WhatsApp masuk. Dengan tangan terketar-ketar, dia buka mesej tu. Ia daripada Aman. Aman. Hafiz, tolong aku eh. Aku terkunci dalam bilik air dekat tingkat bawah dari tadi. Tolong panggil kawan-kawan bukakan pintu. Aku dengar ada benda menggaru pintu ni dari luar. Jantung Hafiz hampir luruh. Kalau Aman ada di bawah, siapa yang baring di sebelah dia sekarang? Dan berbisik dari tadi. Hafiz perlahan-lahan mengintai dari celah selimut. Aman di sebelahnya itu sedang memandangnya dengan mata yang terbeliak. Luas dan tersenyum lebar hingga ke telinga sebelum perlahan-lahan lesap ke dalam lantai. Selepas kejadian, mereka terus pecahkan pintu bilik air di bawah untuk selamatkan aman dan terus keluar dari vila itu jam 4 pagi. Aman menceritakan bahawa sepanjang dia terkunci, dia terdengar bunyi suara Hafiz di luar pintu bilik air sedang gelak memilai. Pengajaran daripada kisah ini. Satu, jangan berpecah. Pastikan sentiasa berteman walaupun ke bilik air. Kedua, kira bilangan ahli sentiasa peka dengan keberadaan kawan-kawan anda. Ketiga, peka pada perubahan sikap jika kawan-kawan tiba-tiba jadi pendiam atau berkelakuan pelik. Pantau mereka. Menariknya, entiti peniru ini sering dilaporkan di kawasan hutan atau bangunan lama yang sudah lama tidak berpenghuni. Teman-teman, jangan lupa subscribe, like dan share supaya teman-teman tahu bila saya upload video yang seterusnya. Bye.